nampak? Mana ada skru okey? Ya, saya dah sekarang bang.
是？哦，没有啊。完了吧？我系统我去了。Itulah makan dia tak sedap. Tak ada rasa pak body belakang lagi ni. I come here for research. Bisa. Ya. RM2.5. Okey? Semua kita bayar. Ingat, bila belajar ni kita kena keluarkan sikit bola. Biar benar. Okey? Ini dapat bagi.